Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita teruskan lagi tuition online perlis mengaji fasa kedua 17 hari bulan 4 2020 ya untuk subjek matematik. Ya tajuk pada hari ini ialah kecerunan dan luas di bawah graf, gradient and area under a graph, tajuk yang keenam ya. Jadi pada hari ini kita akan belajar mengenai bagaimana kita memahami dan menggunakan konsep kuantiti yang diwakili oleh kecerunan graf atau kita akan belajar, uh, understand and use the concept of quantity represented by the gradient of the graph yeah. ya dan yang kedua subtopik yang kedua kita akan belajar memahami dan menggunakan konsep kuantiti yang diwakili oleh luas di bawah graf understand and use the concept of quantity represented by the area under a graph. Okey pelajar, kita teruskan ya lagi. Jadi pada hari ini para pelajar akan didedahkan dengan dua graf iaitu graf jarak masa, distance time dan lagi satu laju masa, speed time. Ya, kita akan mengkaji apakah perbezaan di antara dua graf ini dan apa yang dapat kita tafsirkan daripada kedua-dua graf ini. Baik, cikgu teruskan lagi ya. Okey, sebelum kita belajar tajuk ini, pelajar perlu ingat kita telah belajar laju, jarak dan masa pada masa kita di tingkatan tiga. Ya, laju, jarak dan masa masa kita di tingkatan tiga. Ya, speed, distance and time, iaitu jarak segi tiga. Ya, segi tiga, jarak laju masa yang telah diperkenalkan masa tingkatan 3 dahulu iaitu jarak laju masa JLM ha, kalau cikgu kata jebol ligan monyet ha ya jadi laju ialah jarak per masa laju ialah jarak per masa jarak kita baca kat sini laju kali masa ataupun laju uh, darab dengan masa dan untuk mencari masa kita perlu tahu jarak dan kita bahagi dengan laju Ha ini kegunaan formula ni ya jarak laju masa. Jadi boleh ya para pelajar kena ingat ya. Okey seterusnya Okey kita teruskan lagi kita memahami dan menggunakan konsep kuantiti yang diwakili oleh kecerunan graf. Ya, yeah, understand and use the concept of quantity represented by the gradient of the graph. Okey, jadi di sini graf ni ya. Yeah. Uh, graf ni okey, yang ini ya yeah, graf uh, jarak masa. Ya, yeah, jarak masa dan garis yang warna lembut ini agak lembut warnanya ya. Yeah. Okey, uh, diharap pelajar dapat ya nampak uh, kecerunan ni mewakili laju. Ya, jadi perubahan di sini kita panggil perubahan jarak. iaitu uh, untuk uh, selari dengan uh, paksi yang mencancang ini ialah jarak. Selari dengan paksi uh, apa ni mendatar ini ialah perubahan masa. Ya, masa. Jadi kita tengoklah uh, masa dia berubah bila garis ini melalui kawasan ni maka dia ada perubahan jarak dan perubahan masa maka kecerunan graf jarak masa di sebelah mewakili kadar perubahan jarak terhadap masa iaitu laju ya kecerunan graf jarak masa di sebelah mewakili kadar perubahan jarak terhadap masa iaitu laju jadi kita tahu laju ialah perubahan jarak bahagi dengan perubahan masa ya yeah. speed equal to change of change of distance divide by change of time ya yeah. jadi pelajar harus ingat okey baik jadi apa lagi kita boleh faham ya yeah, daripada uh, graf yang diwakili kecerunan graf ini apa yang kita faham cuba pelajar tengok ah uh, paksi ini mewakili jarak paksi mendatar mewakili masa. Okey, ini ialah objek yang bergerak. Okey. Bila dia bergerak di sini ada pecutan. Ya, dia bawa ada laju. Lepas tu ni tak ada ni. Jarak. Tak ada jarak. Tak ada jarak di sini. Di sini ke sini jarak dia sama. Jadi bermaksud objek ini berhenti dan lepas tu dia balik ke tempat dia. Ya. Okey, jadi kita tengok lagi contoh soalan ya contoh soalan bagi jarak masa ataupun distant time ni okey cuba kita tengok soalan dia Rajah tujuh menunjukkan gerah masa bagi satu perjalanan sebuah kereta dari Kuala Lumpur ke Ipoh. Okay, diagram 7 shows a distant time graph for the journey of a car from Kuala Lumpur to Ipoh. Okay jadi hari ini cikgu uh, baca juga dalam bahasa Inggeris ya kepada pelajar-pelajar yang mengambil uh, DLP ya. Uh, pada pelajar-pelajar yang mengambil DLP boleh fahamlah sedikit sebanyak ya. Okey, jadi kita tengok ini ialah rajah yang diberikan ya. Rajah ini pada paksi mencancang ini ialah jarak dari Kuala Lumpur ke Tapah dan ke Ipoh. Ya, Kuala Lumpur, Tapah dan Ipoh. Okey. Kuala Lumpur pergi ke Tapah, pergi ke Ipoh. Okey, yang ini ialah masa perjalanan dia. Pelajar kena faham. Dia bermula pada pukul 12. Jadi kereta ini bertolak dari Kuala Lumpur pada pukul 12 dan pada masa 13.45 dia sampai di Tapah. Lepas tu dia berehat. Nah, dia berehat ni ya ah ha, pukul 2 dia sambung balik ke Ipoh sampai di Ipoh pada pukul 1520 iaitu pada pukul 320 masa ini dalam sistem 24 jam ya ah ha, 24 hour system ya masa ni okey jadi kita tengok bagaimanakah soalannya okey contoh soalan nyatakan tempoh masa dalam minit Pemandu itu berhenti rehat di tapah. Untuk menjawab soalan ni, okey pelajar tengok ya ini minutes. State the duration of time in minutes. The driver stop and rest at Tapah. Jadi kita kena tengok masa yang dikendaki ialah minit. Jadi kita tengok masa bila dia berehat. Iaitu pada masa graf ini mendatar. Ya, bila gerah mendata iaitu pada pukul okey, pada pukul ha, pada pukul 14. Lepas tu dari pukul 13.45. Jadi kita tolaklah operasi dia ialah tolak 14.00 tolak di sini cikgu nak pesan. Ha, sebab kita banyak jumpa juga ya para pelajar dalam kelas, dalam kelas cikgu ke, dalam kelas kawan-kawan cikgu. Ada ramai yang me, ber, ingat, ingat ya. Ada ramai yang ingat bahawa satu jam itu 100 minit. Ha, jadi di sini jawapannya salah. Pelajar kena ingat satu jam ialah bersamaan dengan 60 minit. Jadi 60 tolak 45 maka jadilah 15 minit. Ya. Jadi 1 hour equal to 60 minutes. Kena ingat. Para pelajar kena ingat. Ha, kalau salah ini hmm, salah lah ya. Ini ialah markah percuma satu. Ha, P itu bukanlah percuma. P itu untuk tahap pengetahuan. Kalau pelajar tak faham dan tak tahu, maka dia akan salah soalan ini. Okey, baik. Cikgu teruskan lagi ya. Okey. Rajah tujuh menunjukkan graf jarak masa bagi satu perjalanan sebuah kereta dari Kuala Lumpur ke Ipoh. Ha, soalan tadi juga lah. Kita baca banyak kali tak apa soalan supaya dia masuk dalam fikiran kita. Ya. Diagram 7 shows a distant time graph for the journey of a car from Kuala Lumpur to Ipoh. Okey tengok. Ha, ini graf tadi ya. Okey sekarang apa soalan dia? Okey. Hitung laju dalam kilometer per jam kereta itu dari Kuala Lumpur ke Tapah. Calculate the speed in kilometer per hour of the car from Kuala Lumpur to Tapah. Jadi para pelajar nak kira laju. Okey, laju dalam kilometer per jam. Okey, laju dalam kilometer per jam. Jadi yang ini kalau yang minit kita kena tukar ke jam. Okey. Ingat tu ya. Okey, kita nak tengok dari Kuala Lumpur ke Tapah yang kuning ni. Yang cikgu kuning ni ialah dari Kuala Lumpur ke Tapah. Okey, jadi kita nak tengok jarak dia ialah Okey, jarak jumlah jarak yang dilalui Kuala Lumpur ke Tapah ialah 152. Jarak yang dilalui iaitu 152. Bahagi dengan masa. Masa 12 sehingga pukul 13.45 bermakna 1 jam ni 1 jam 45 minit. Kenapa cikgu per dengan 60? Kerana masa ini dalam minit. 45 minit untuk tukar ke jam kita kena per dengan 60. Maka pelajar boleh tekan terus kalkulator 152 152 per dengan 1 per 45 per 60. Maka pelajar akan dapat 8,4 per 7 atau dalam perpuluhan 86.86. Ya, 86. 86.86. 86. Boleh? Ya. Ha, jadi itu ialah laju kereta tu. Ha, maksud dia dalam masa satu jam, Uh, purata dia bawa ni ialah 86 dia bawa kereta tu dalam 86 ya okey seterusnya okey itu pelajar diberi dua markah lah satu di sini dan satu di sini jadi dua markah okey menggunakan soalan yang sama juga ya okey menggunakan soalan yang sama uh, Perjalanan sebuah kereta dari Kuala Lumpur ke Tapah. Rajah tujuh menunjukkan graf jarak masa bagi satu perjalanan ke sebuah kereta dari Kuala Lumpur ke Tapah. Okey, tengok lagi apa soalan seterusnya. Hitung purata laju dalam kilometer per jam kereta bagi keseluruhan perjalanan. Calculate the average speed in kilometer per hour of the car for the whole journey. Maksud dia kita nak kira seluruh perjalanan. Maka apabila kita nak kira seluruh perjalanan, maka kita kena ambil ialah ya jarak sama dengan laju, laju sama dengan jarak bahagi masa. Laju, okey laju jarak bahagi masa. Jadi purata apa ni uh, jarak yang dilalui, jumlah jarak yang dilalui, ya, yeah, jumlah jarak yang dilalui. Okey, berapa jumlah jarak dilalui? Eh, ha tu yang kuning tu semua ni jarak dilalui. Jadi dia bermula dari Kuala Lumpur ke Ipoh, jarak yang dilalui ialah 205. Ya, jadi 205. Ni jarak. Jadi masa yang diambil pukul 12 dia sampai pukul 15.20. Maksud dia 15.20 tolak 12. Maka kita akan dapat 3 jam 20 minit. Okey, jadi dua ratus lima per dengan tiga dua puluh per enam puluh sebab jawapan hendak dalam jam, ya. Jadi para pelajar tukar kepada jam per dengan enam puluh. Jangan lupa tukar, ya. Okey. Baik, jadi kita akan dapat jawapannya enam puluh satu per puluhan lima Tak laju lah kau ni bawa kereta. Ya, ha, jadi sebab dia termasuk dia kira semua yang berhenti semua pun dia kira. Itu yang dipanggilkan jumlah cara yang dilalui per dengan jumlah masa yang diambil. Okey. Okey, distance travel over time taken, ya. Ingat tu. Jadi 61.5 Maka pelajar akan diberi dua markah untuk soalan dalam SPM. Ya. Okey seterusnya lagi. Kita tengok. Ha, ini soalan SPM tahun 2017. Okey. Ada tiga graf. Ya, kita baca soalan dia. Uh, Raja menunjukkan graf jarak masa bagi Umar, Jason dan Martin dalam acara larian 100 meter. Okey. Diagram shows distance time graph of Umar Jason and Martin in a 100 meter race. Jadi dalam 100 meter acara 100 meter ini Umar. Pelajar biasakan pada awal tahun kita akan ada acara sukan, ya, acara sukan. Sekarang ni kita ada acara sukan taro. Jadi dalam sukan taro itu pelajar akan dilepaskan untuk berlari daripada uh, starting point ni, ya 100 meter uh, daripada starting point kosong terus kepada 100 meter. Okey, dalam masa kita berlari itu, berbagai-bagai kejadian ada. Ada yang jatuh, terus tak lari dah. Ya, ha, dikutip oleh PBSM. Ada juga yang, oh, bila kawan-kawan bagi sokongan, dia bangun dan lari lagi. Ya, dan ada terus berlari sehingga ke penamat tanpa menoleh ke belakang. Jadi, kita tengok graf ini. Graf OPQR, O OPQR. OPQR ni Umar. Jadi kita baca macam mana apa jadi dengan Umar. Okey, Umar dia berlari sampai 50 meter dia berhenti. Ha, mungkin dia jatuh ke apa ya. Jadi lepas tu kawan-kawan kata okey lari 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 lagi. Dia pun lari dan sambung balik 100 meter. Ha, ini graf untuk Umar. Sekarang kita tengok graf untuk Mati. Okey, ni larian Mati mati lari terus lari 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 terus sampai ke garisan penamat habis di situ ah 16 saat saja dia lari ya laju mati lari. dan seterusnya OKL Jason dia lari sampai 100 sampai 70 meter tak sampai 100 dia lari sampai 70 meter dia berhenti terus kemungkinan dia telah dikutip oleh PBSM ah habislah jadi dia dah tak lari dah. Tak 70 meter je dia berjaya lari. Ha, Okey, ini ialah penerangan graf. Ha, dalam soalan SPM dia tak terang macam tu lah. Ni cikgu terang supaya para pelajar faham berkenaan dengan graf jarak masa ini. Baik, kita tengok soalannya. Apakah soalan dia? Okey, soalan dia. Siapakah yang memenangi perlombaan itu? Who won the race? Ya, yeah. Siapa yang menang? Kita tengok. Yang menang, yang lari tak berhenti tu dia menang lah. Ya? Jadi kita tengok terus garis lurus ini. Dia terus memecut. Jadi yang menang ialah. Okey. Mana yang menang? Ya, eh, Martin pandai. Ya, Martin menang. Jadi M kita tengok dia lari laju. Okey, baik. Seterusnya. Okey, semasa perlumbaan. Umar tergelincir dan jatuh. Selepas itu dia meneruskan larian. Okey, jadi Umar. Jadi Umar tadi cikgu dah terang ya, dia lari sampai 50 meter, dia jatuh. Lepas tu dia sambung balik. Ya. Ha, okey, selepas itu dia meneruskan larian. Nyatakan tempoh masa dalam saat sebelum Umar meneruskan lariannya. Jadi dalam berapa lama? Ni, dia berhenti ni, berapa lama? Ya, jadi para pelajar boleh tengok graf ni, tengok masa dia. Q18P9. Jadi masa dia kat situ yang cikgu bulatkan. Okey, jadi 9 saat dia berhenti. Ha, dia jatuh, terkelincir. Ya, ha, mungkin lincin padang tu. Jadi dia pun jatuh. Baik, kita tengok soalan seterusnya. Okey. Semasa perlumbaan... Jason tercedera. Ha kan cikgu kata dah tadi dia cedera dan dia berhenti berlari. Nyatakan jarak Jason dalam meter dari garis penamat apabila dia berhenti berlari. Okey dalam masa dia lari ni dia jatuh. Okey kita nak cari jarak dari garisan penamat. Mana dia garisan penamat? Iaitu kita mula dengan kosong ya yeah, starting point kita habis di 100 meter jarak dari garisan penamat. Jadi maksud dia dari garisan penamat. Garisan penamat ialah 100 meter. Jadi 100 dia berhenti di 70. Maka berapa jarak dia? Okey. Maka jaraknya ialah kawasan ni Ya 100 tolak 70. Maka 30 meter. Ya nt ha, MT meter M je lah patutnya ya 30 meter daripada garisan penamat Okey. Ini ialah soalan SPM sebenar ya pada tahun 2017 ha, Kita nampak macam susah soalan ni tapi mudah sahaja ya Okey baik terusnya Hitung purata laju Ya average speed dalam meter per saat bagi umar sekarang kita nak tengok yang graf Umar. Mana graf Umar? O P Q R. O P Q R. Okey. Kita tengok purata laju bagi Umar. Sekarang Umar berapakah jarak yang dilalui oleh Umar? Okey, jarak dia ialah 100. Berapa masa yang diambil oleh Umar untuk sampai ke garisan penamat? 20 meter. Okey. Okey, jadinya 100 bahagi 20 meter. Jadi kita tulis 50 meter per saat. Ya. Jadi tak payah tulis meter per saat sini pun dah tak apa kerana sini dah dinyatakan dah meter per saat bagi Umar. Ya, boleh ya para pelajar? Cikgu teruskan lagi. Okey, sekarang kita masuk ke cerunan dan luas di bawah graf. Gradient and area under a graph iaitu subtopik yang kedua. Ya. Yeah. Di mana kita kena memahami dan menggunakan konsep kuantiti yang diwakili oleh luas di bawah graf. Kita understand and use the concept of quantity represented by the area under a graph. Okey, boleh ya para pelajar, kita teruskan lagi. Sekarang kita tengok. Okey. Kecerunan dah luas di bawah graf ini. Begini ya, laju dia paksi yang mencancang ialah mewakili laju, paksi yang mendatar mewakili masa ataupun time. Ya. Jadi kita tengok di sini kecerunan positif ialah pecutan. Ha, pecut laju ke kan main ya. Lepas tu di ke kecerunan sifar, ya. Tak ada kecerunan di sini, maka dia mendatar, dia ialah pecutan sifar. Ya, laju seragam. Dia bawa kereta sama je. 50 km sejam, 50 km sejam dalam masa beberapa lama. Ha, itu maksud dia kecerunan sifar ataupun kita panggil laju seragam. Dan daripada situ dia aa, turun pula Ha, yang ni kita panggil kecerunan negatif Ataupun nyah, pecutan Dia semakin perlahan ha, Mungkin ada di depan dia tu ada jalan dia tak elok Mungkin jalan batu-batu Jadi dia pelan sikit Dia pelan-pelan-pelan-pelan Maka dia pun ha, kurangkan lajunya Okey, baik Jadi pelajar kita tengok lagi ya Kita tengok Haa untuk kita nak cari sekarang kita ada laju kita ada masa jadi apa yang tidak ada Ya sudah semestinya jarak tidak ada di sini jadi bagaimana nak menghitung jarak dilalui untuk mencari jarak dilalui para pelajar kena cari luas di bawah graf luas di bawah graf contoh kita contohlah soalan ni ya nah, dia bagi dalam ni ada Uh, laju dia 20 meter per second, 20 meter per second, 20 meter per second, ya. Yeah. 18 masa dia 18 saat 8 tadi ni 14 ni 8 situ okey baik Jadi kita tengok okey jarak yang dilalui dalam 8 saat pertama luas segitiga A ni ha, uh, dia dia ialah luas di bawah graf sekarang graf ni luas dia ada uh, segitiga A ada rectangle B ada segi tiga C. Oh, jadi luas dia ialah luas segi tiga A berapa? Jadi kita ambil formula luas segi tiga. Satu per dua kali lapan, ni panjang yang ini, masa dia. Dan tinggi dia, dua puluh. Jadi dapat lapan puluh. Dan kita ambil pula jarak yang dilalui dalam lapan ke empat belas saat ni. Lapan ke empat belas membentuk satu segi empat tepat ataupun rectangle B. Ya, rectangle B ni sebuah segi empat tepat. Maka kita guna formula segi empat tepat. Iaitu 14 tolak 8 jarak ni. 14 tolak 8, 6. 6 kali 20 jadi 120 meter. Okey, baik. Dapat ya. Seterusnya, kita tengok jarak dilalui dalam 14 ke 18 saat. Ha, yang kawasan ni, dia membentuk satu segi tiga. Jadi, kita kira luas segi tiga c Triangle C ni. Jadi, formula luas segi tiga. 1 per 2 kali 18 tolak 14. Ya, 18 tolak 14 ialah 4. Okey, 1 per 2 kali 4 kali 20. 1 per 2 darab 4 darab 20. Maka, dapat 40 meter. Jadi, apakah jumlah jarak dilalui? Jadi, jarak yang dilalui kita tambah kesemuanya. Luas A tambah luas B tambah luas C ya area of B uh, area of A area of B and area of C so kita pun dapat tambah semua 80 tambah 120 tambah 40 maka jadilah luas dia ialah 240 luas 240 itu ialah jumlah cara yang dilalui ha boleh ya ha, berbeza dengan kita tengok tadi kan kerah yang tadi Okey, sekarang kita teruskan sikit lagi. Ah, ha, ini ya soalannya. Nyatakan tempoh masa dalam saat zarah bergerak dengan laju seragam. State the length of time in second that the particle move with uniform speed. Mana dia uniform speed? Ah, ha, lah yang datar ni, yang uniform speed ni yang mendatar itu. Ya, yang mendatar. Okey, hitung kadar perubahan laju dalam meter per saat dalam 5 saat pertama. Dan seterusnya dia kata hitung nilai T jika jumlah jarak yang dilalui dalam T saat ialah 148 meter. Jadi semua ni dapat 6 markah. Kita tengok soalan yang pertama. Kita nak tengok masa dalam uh, saat dalam laju seragam. Okey, kita tengok ni laju seragam. Jadi masa dia berapa? Okey. Ha, yang cikgu hijaukan tu, tu laju seragam. 12 tolak 5 sama dengan 7 saat. Ya, 7 saat sahaja. Okey, seterusnya kita tengok. Hitung kadar perubahan laju dalam meter per saat dalam 5 saat pertama. Calculate the rate, the rate of change of speed in the first 5 second. Jadi dalam 5 saat pertama, jadi kita cari kecerunan dia. Ya, Okey, jadi 9 tolak 1 per dengan 5 tolak kosong. Okey, jadi 1.6 meter per saat. Ya? Ha, jadi, yang green ni, yang hijau ni. Okey, satu lagi. Kita nak tengok uh, uh, nilai T. Okey, nilai T dalam T saat ialah. Okey, dia beli dalam soalan ni, dia beri. Ha, jika jumlah jarak yang dilalui ialah 148. Jika jarak dia 148. Okey, jadi kita pun letak di sini. Jarak 148 jumlah kesemua. Kita cari segi tiga, ha, luas ah ha, segi tiga pula. Luas A ni ialah trapezium. Jadi awak kena guna formula trapezium. Dan luas B ialah segi empat ataupun rectangle. Guna formula rectangle. Dan yang ketiga ni luas C ialah trapezium juga. Maka awak guna formula luas trapezium. Ha, jadi tambah ke semua ini ya mengikut apa yang saya bagi anda akan dapat T ialah 16. Baik ya para pelajar, cikgu teruskan sikit lagi. Okey, yang ini jika dia beri graf ya, graf. Uh, isikan saja dalam tu. Okey, cikgu laju sedikit ya. Itu kadar perubahan laju dalam tempoh 4 saat pertama. Jadi kita tahulah tempoh 4 saat pertama, tengok balik graf tadi. 4 saat pertama. Okey, jadi 4 saat pertama ni perubahan laju dia yang ni lah. Uh, jadi kita guna hak ni, 4 saat pertama. Ya, 10 tolak 30, 4 tolak kosong. Okey, jadi dapatlah jawapan dia negatif 5 meter per saat. Ya. Okey. Kalau dia suruh kita cari, uh, dia ada dah laju jarak per masa. Sekarang jarak tidak ada. Maka kita letak di tempatnya laju dia 10 Jarak dia X dan masa dia 4. Maka anda akan dapat jarak ialah 40 meter. Dapat dua markah. Baik. Jadi, seterusnya ini ialah uh, cikgu sediakan soalan untuk para pelajar boleh uh, link, guna link ni, ya. Uh, boleh tengok soalan ni. Okey, ni contoh soalan. Uh, pelajar boleh masuk link ni dan boleh menjawab soalannya. Ya. Yeah. Okey. Dan yang link untuk lagi satu ni ialah jawapan. Ya, cikgu bagi untuk jawapan uh, kepada link yang tadi itu. Jadi para pelajar boleh menggunakan link yang cikgu bagi ni untuk menjawab soalan dan seterusnya para pelajar boleh menyemak jawapan menggunakan link yang saya bagi ni ya. Okey, baik. Jadi Cikgu nak pesan lagi, rajin adalah penawar yang paling mujarab. Malas adalah racun yang paling berbisa. Ya, ingat ya para pelajar. Seterusnya, usah direnung letihnya berusaha. Tapi renunglah manisnya kejayaan. Dengan itu, semoga... It, uh, Sampai di sini saja ya. Semoga para pelajar berjaya dalam SPM 20 2020. Maka para pelajar teruslah berada di rumah stay at home. terima kasih frontliners, perlis mengaji. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.